Sikao jeng nolai manu phuidin denglai. Nengko polis pura nagir gasin dua mabar unkhan lang. Biar lagi gaya. Ma, mudla berji si biar lagi. Kerja bir lang lebel ay, beting kerdung. Hat berdengku. Salah tuh inang gua biniman, Maharaja ya. Beku langlang sih. Scott, hey, pulang kira. Scott, Scott, Scott. Iya, Pablo kau ke? Pulang no. Pulang ni bra. Makalam san ku brang kelai. Hei, siri siri sa. Orang macang halai langla. Ngerteling ngerte. Hei, hei, hei. Biar nak kosong nun tapi tak, panggung dah lay, nombor di dalam. Oi, kerani babu, mana si bangga lawan belai? Dui bana ni nana saudara ni risun randung bra, mati kuni alai. Oi, kerani babu, hut, mabat di mana cingai, mula betah. Tang tang, lain nanti, bayi lain kumpul wakin nengah, lain kumpul wakai, lain nak kosong hai. Kamani mana aku bakti awi? Baraban nerek puri udah nuzakan bu. Sini aku nengang sir. Nengkulai masih neng aku. Sini aku ibang kuni sini nani la. Baraban neng ni buhi kata kagus kasih bukan nani. Orang sawi juga. Micibai. Hey, neng aku sini marah kai. Ang sini aku neng aku. Sini marah kai tu. Neng bang ke sini aku. Neng sir, sir neng lay, mamu. Ang ni munga. Ang ni munga. Raja Sikao, mana Sikao Raja? Harap biji dini polis rangku kitu kitu hushunanai. Sampramu nakir babu, jibu patahkanu menakai. Ada nenglay nungkai kiran isha? Nailay neng ni kata wangi nama dong nama? Nai, nai! Aich! Bro, nai niang. Are? Ma beri jaku. Bitu dini tuh neng amun. Jom Rajaya geranci mau bay, Maharaja kuksi labu nang mumun. Hey, neng tu dini tui tu nama neng. Ang tui bay. Oh, neng tui bay. Ibon dah kanai geluan ang kumna lana pijak. Tu, belok sumi ni. Beku jauan kalam deng sela. Jau, jau dong nama. Hey, tu. Hey, mazat deng biao. Hut, Jom Rajani Birthday. Sir, mazak. Sir, nungtha bayi binti siu thane Maharaja khusi labu nangguman. Nungtha ngah bis kau Raja khusi labu kru bayi. Sitro, jijabai jabai sih. Bekhuk aban bebos thala sigin. Oi, binti siu beri jane.